Datuk Sri, on the medicine supplies, how will the special access pathway secure us enough supplies, and also what is your advice to the public if they are holding medicines and so on? Okey. Kalau istilahnya adalah special access pathway itu, ia terkait dengan peranti-peranti perubatan. Ya, peranti-peranti ini adalah satu pelaksanaan satu mekanisme on special access pathway di mana peranti yang belum kita dapat daftarkan ya diberikan satu interim kaedah di mana dia boleh pembekal boleh membuat permohonan, tetapi kita will expedite proses pendaftaran itu ya, dan kita apapun akan memastikan persoalan quality dan safety tetap kita jaga ya. So yes, special access pathway membolehkan pembekalan peranti dapat kita percepatkan untuk memenuhi keperluan visa. Sama ada sifatnya peranti itu consumables ke ataupun seperti sama ada consumables ya, catheters ke, syringes ke, gloves ke dan sebagainya. We will allow, kita akan izinkan ya, proses itu dipercepatkan ya untuk mendapat special access pathway itu. Ya, jadi ini sifatnya interim ketika kita berada dalam keadaan shortage ataupun krisis ini ya. Baik, kita akan pertimbangkan seterusnya ketika baik, itu soalan yang tidak kerap saya ditanya. Saya telah menyatakan beberapa kali dan saya ulangi dari sudut immediate dalam waktu yang terdekat ini, sehingga saya sebutkan beberapa kali yang lalu, bulan Jun, Mei, Jun itu 2-3 bulan ini kita masih punya stok yang stabil, yang mencukupi, dan juga kita pada waktu yang sama kita mengambil langkah-langkah seterusnya. Andainya peperangan Asia Barat ini berterusan, kita akan menggunakan beberapa apa yang kita katakan sebagai langkah-langkah mitigasi, sama ada jangka pertengahan dan jangka panjang ya. Dan untuk sementara ni jangan terlalu panik ya. Kita nak semua kita ada pelbagai cara. Kita juga boleh adakan libat urus dengan industri untuk tahu berapa bekalan yang mereka ada. Jadi kita nak seluruhannya bekalan-bekalan itu, sama ada essential drugs, sama ada insulin, sama ada vaksin, sama ada sifatnya itu adalah keperluan penting, dia mesti dikongsi data-data itu. Jadi insya-Allah tidak ada yang akan kehabisan ataupun kekurangan essential drugs ataupun essential medication ya, dan ubat-ubatan yang penting. Mereka juga akan dapat kita adakan satu sharing, satu data sharing yang sangat mustahak untuk stok bekalan itu stabil sampai Jun. Ya, saya boleh kata begitu sebab kita bukan hanya ada stockpile kita ada juga industri, kita ada juga jadi fasiliti kami ada, stockpile kami ada, industri pun ada, dan mereka juga ada stockpile mereka. So kurang lebih saya tidak mau mengambil mudah, tetapi saya mahukan ia tidak juga mencetuskan panik, tetapi pada waktu yang sama saya akan mengambil langkah-langkah untuk seterusnya menangani bekalan ini. Bagaimana dengan harga ubat pula? Pastinya harga ubat sudah pun mula meningkat kerana perkara ini terkait dengan logistik, dengan pengangkutan, dengan minyak yang telah meningkat berapa 55 tahun. Jadi oleh kerana itu memang kita dapati ya kos kenaikan harga ubat-ubatan itu pun berlaku dalam kurang lebih 30 hingga 40%. Mungkin medical ataupun peranti-peranti perubatan lebih tinggi sikit lagi, dan mereka pada awal lagi tidak mahu menghantar consignment itu. Ubat-ubatan mereka terus, tapi peranti itu pada mula sebelum bulan Mac lagi mereka telah membuat satu put on hold. Jadi itu yang menyebabkan harga itu sudah pun lebih awal lagi. Ada yang 50% peningkatan, ada yang 100% peningkatan peranti perubatan.